Okay. Then you can talk lah. Macam tadi saya cakap dengan you, you can be used as currency, as prestige, eh, dan sebagainya. So, but this, this one is Malay made, right? This is British. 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 Queen of England. But because of the influence Victoria. With France. Those days they all, yeah, this one have the French inscription because of the relationship between the royals of the French and the English. Because at one time dogs and cats are so This all original kan, bukan replika original, kan? Original, original. Ini original. Oh, ada hand, jadi masa ada dulu buka ni, oh, ada tangan. Almarhum Sultan Iskandar hadiahkan. Okay, almarhum Sultan Iskandar yang hadiahkan, ya. Ya, Queen Victoria kasih kan. Ha. Okay, lepas tu itu you tahulah bougainvillea. Ini dia panggil yellow aralia. Oh, ini baru tahu yang tu yellow aralia. Kalau bougainvillea tahu. Ha. Yellow aralia. Aralia. Sebut nama lain. Satu bangunan Sultan Ismail, satu je bangunan nama ada nama Tuanku Sultan. Sebab the importance of Sultan, the power of the Sultan dalam baru boleh jadi undang. Undang, ya. Okay, that one is the executive, menteri besar, esko, setiausaha kerajaan, semua dalam pejabat di bangunan sana. Okay, bangunan-bangunan ni as you can see dia tak tinggi, dia tak melebihi menara masjid. Okay, menara masjid di belakang ni, ya. Yeah? Okay, then kita go up. Apa yang close? This is Gambir, Gambia, and this is Pepper. Gambir, cengkeh. Yang mana gambir? Clove. Yang mana gambir tadi? Ni, ni, ni. Tengah. Cengkeh? Yang mana cengkeh? Cengkeh tu? Cengkeh yang ni. Oh, ya, ni cengkeh. Clove. Yang ni apa? Sirih. Oh, bukan, bukan. Tak ada sirih, tak ada sirih. Oh, tak ada sirih? Jangan ni tambah-tambah. Penuh dengan hutan belantara. As I told you, harimau banyak. Tak ada orang nak datang. Bila Singapura dah diserah pada Inggeris, barulah pemerintah Johor membuka Johor. Tapi nak tanam apa? Orang takut nak datang. Minta orang-orang kaya daripada Singapura, orang Arab, orang Cina pindah tanam ni semua ni di ladang-ladang ni. Dari sini di ekspor cukai Sultan ambil, jadilah kaya negeri Johor ni. Kerana satu kapal lada hitam, satu kapal cengkeh sama dengan satu kapal emas harga dia. Masa tu lah. Masa tu. Okay, then kita boleh cakap masa dulu tak ada siapa tinggal di Johor Bahru, semua orang tinggal di Singapura. Habis orang Johor tinggal di mana? Pekan Nenas, Pontian, Batu Pahat, Muar. Kat sebelah sini Kota Tinggi sampai ke Mersing. So Johor Bahru nobody. Hutan tebal. Siapa yang tinggal sini? Orang asli. Siapa orang asli? Bukan orang asli hutan. Orang ulu bukan? Orang laut. Seleta. Seleta laut dipanggil Sea Gypsy. Jadi mereka yang tinggal di gigi-gigi air semua. Orang laut. Mereka tak tinggal dalam. Sebab apa banyak sangat binatang, diorang pun tak ambil pot. Diorang dah senang hidup kat sana. Bukan bajau. Orang laut. Bukan bajau. Orang laut. Ya, ha, yang macam ke Sabah tu ke? Itu lain lah. Lain. Jadi orang-orang yang seleta sini, laut ni, mereka ni adalah askar Sultan Johor di laut. Apa-apa maritime warfare, mereka lah di barisan hadapan sekali. Sampai ke hari ni, mereka diiktiraf ya oleh Sultan Johor ya, kerana banyak membantu kita zaman-zaman dahulu. Kebanyakan orang seleta laut ni, mereka ni ada di Singapura. Ada dulu Pulau Seleta. Seleta. Okay, they have Seleta Airport, Seleta Reservoir, Seleta Camp, Seleta Road, Seleta Island. Tapi orang Seleta dah tak ada. Kenapa? 1965, Singapore went out of Malaysia. Bila Singapore dah keluar, dia nak majukan Singapore. Dia nak jadikan semua jadi pelabuhan. Jadi pulau-pulau ni semua orang-orang dia tak kasi tidur pulau lagi. Duduk pulau lagi. Semua kena duduk mainland. Jadi termasuk orang Seleta kena pindah ke mainland. Masalah orang Seleta, mereka kalau tak ada air, tak ada laut, mereka tak boleh hidup. Mereka duduk kat HDB flat, mereka boleh gila. Mereka tak biasa kerja kilang, kerja ofis, kerja apa tak biasa. So mereka ni banyak yang rasa dalam keadaan tak happy. Jadi masa tu almarhum Sultan Ismail jemput diorang. Siapa orang Seleta semua pindah ke Johor? Boleh, no problem. So everyone move. Itu yang dekat Kota Tinggi tu, ramai Seleta. Kampung sungai, apa yang Johor lama? Johor lama dia kira orang laut lah. Itu Seleta? Dia orang Seleta dengan laut ni lebih kurang lah. Lebih kurang lah. Lebih kurang lah. Kurang daya laut ni. Dia ada ilmu regang laut tau. Oh, that means masa dulu kalau
orang askar-askar British nak datang attack eh. Mereka ada ilmu regang laut. Mereka boleh terjun dalam air. Jalan. Kat dalam air, dia boleh create a pocket of air. Dia panggil ilmu regang laut. Ilmu regang laut tau. That means, laut tu keliling dia. Tapi dia ada satu pocket of air. Dia orang boleh duduk dalam tu. You tak boleh jumpa dia. Ilmu. Dia buat macam barrier. Itu ilmu orang laut. Panggil ilmu regang. Ilmu regang laut. Sekarang tak ada dah ilmu tu. Sebab ibu pun semua. You cari kawasan tu, you jumpa pelepah kelapa je. Orang dia tak ada. Pelepah kelapa? Haa, ibu jumpa pelepah kelapa ke daun-daun ke apa-apa. Ilmu yang gaib. Ilmu gaib. Okay? Jadi bangunan tu dengan bangunan ni, kita mengikut arah paksi kiblat. Straight to Mekah, Saudi Arabia. This is a development philosophy. Kiblat of Muslim. So, buat Muslim dari Maribuli. Building that one is exactly judiciary. Judiciary akan datang. Courthouse coming soon. Sekarang ni Johor Baru tersampai dah diluluskan. They're going to build one macam new palace new. Of justice lah. Yes, a baby is born, the father, the uncle, the grandfather, or if there's no man, the woman also can take the baby, face the baby towards Mecca and whisper the call of prayer. You can hear the call of prayer, right? It will be whispered to the baby the moment they are born. Itu the moment they are born. But when they pass away, when Muslim pass away, they won't be lying on their back. They will be lying on their side, on the right hand side. The face also will be Mecca. The face would normally touch the wall inside the grave. It's very holy, very divine. In fact, for Muslims, if they know that is Mecca, you won't even speak. You tak akan meludah pun kat arah Mecca. Kan? You tak akan buat. You won't pass urine, pass motion towards Mecca.